macam di Semenanjung sudah tersemai dalam pemikiran rakyat, UMNO itu kerajaan, kerajaan itu UMNO. Berlawan dengan UMNO berarti berlawan dengan kerajaan. Inilah yang dipahami oleh rakyat sekarang ini, terutama di Semenanjung. Jangan pula saudara di Sabah terkena penyakit itu. UMNO political party, kita boleh tukar lawan UMNO, bukan lawan kerajaan. Tetapi inilah yang disemaikan selama ini. Bila Datuk Fauzi Syari, bekas pemimpin polis di Raja Malaysia berkedudukan nombor 3, ketua bahagian anti jenayah ini, Datuk Fauzi Syari biasa menjadi ketua polis Selangor, biasa menjadi ketua polis Sarawak, mengumumkan selepas bersara menyertai PAS minggu lepas menjadi ahli PAS seumur hidup. Kita lihat Persatuan Bekas Polis ada yang mengeluarkan kenyataan Dato' Fauzi Syari telah menderhaka kepada kerajaan. Inilah kepahaman bodoh yang ditanamkan. Beliau memilih parti, tetapi hadirin sekalian, doktrin ini telah berjaya, iaitu meletakkan UMNO itu kerajaan, kerajaan itu UMNO. Sebab itulah di Semenanjung kadangkalanya bila kita menentang UMNO, digelar menentang kerajaan. Jangan sampai perkara itu di Sabah ini. Sebab itu kena cepat-cepat halau UMNO segera. Kalau tidak, rakyat di sini pun akan meletakkan sebegitu rupa. UMNO itu kerajaan, kerajaan itu UMNO. UMNO. Ini hadirin sekalian, yang tertanam terutamanya bagi mereka penduduk-penduduk di luar bandar.